Hai semua, mesti ramai suka makaroni goreng kan? Hari ni Kak Lin nak tunjuk cara paling cepat kita nak masak makaroni goreng ni. Sesuai untuk mak-mak yang rushing untuk masak setiap pagi atau setiap hari untuk anak-anak. Mula-mula kita kisar kasar bawang putih ni, kita boleh tumbuk atau guna chopper macam ni atau nak guna blender pun boleh. Kemudian untuk bawang besar, kita chop bagi kasar saja, tak perlu halus. Dan kek ni guna Italian chopped tomato dari Tesco ni dalam tin. Kalau korang tak ada, boleh guna fresh tomato pun sedap atau guna tomato puri. Kemudian dalam kuali atau periuk, panaskan minyak olive oil dan masukkanlah daging cincang. Nak guna apa-apa saja daging boleh, macam daging ayam atau nak guna teki terpulang. Kita brownkan sikit daging ni biar garing sikit, biar sampai orang kata hilang merah-merah dia tu. Nampak daging kita dah garing? Terus humban kita punya bawang putih dan goreng sekejap sampai bawang putih tu naik bahu. Kemudian masukkanlah kita punya tomato dan terus masukkan bawang besar. Kita goreng sekejap sampai bawang tu layu saja. Okey, masa ni boleh masukkan black pepper, nak masukkan kuih ayam boleh, nak masukkan garam, gula apa semualah bagi secukup rasa. Kek ni juga tambah Cajun seasoning ni. Cajun seasoning ni dia macam nak bagi rasa rempah-rempah sikit, herba-herba sikitlah. Memang sedap tau. Boleh beli dekat Tesco, ada je. Dan terus buka plastik makaroni, campak je makaroni yang keras-keras tu dalam periuk ni. Ha, terkejut ke tu, jangan terkejut, jangan risau. Nanti kita masukkan air dan kita masaklah makaroni ni dalam kuah dia ni. Sebab tu kek ni cakap cara masak dia ni memang sangat mudah. Sebab kita masuk humban sekali saja dalam one pot. Tak payah nak rebus-rebus makaroni, nak tapis-tapis sebagainya kan. Memang lambatlah buat kerja kita. Cara ni memang senang. Tips dia, kita kena kontrol air tu. Kalau rasa air nanti dah kering, makaroni still keras, tambah sikit air. Kalau rasa makaroni dah lembut dah tu, boleh kurangkan, boleh stop masuk air dan biarkan kembang dan lembut sepenuhnya. Selain daripada air, kita boleh masukkan susu fresh atau kita masukkan susu secat pun boleh, atau nak letak krim pun boleh supaya lebih lemak kita punya makaroni tadi. So sekarang kita teruslah masak. Sekali-sekali kacau, biar sampai makaroni tu kembang, lembut dan empuk.
Okey, tengok sini saya punya makaroni dah lembut, dah kembang. So, tak apa kalau tengok dia punya kuah-kuah tu ada macam berair-berair tu, jangan risau. Kita masukkan lagi cheese. Agak rasa gila tu nak masukkan cheese banyak-banyak. Masukkan lagi cheese. Ini saya tambah cheddar cheese. Rasa nak gila lagi. Masukkan parmesan. Parmesan cheese. Ini terpulang lah nak masukkan cheese banyak-banyak ke kan. Terpulang. Ini ikut cita rasa. Saya suka letak cheese banyak-banyak kalau masak macaroni ni. Sebab nak bagi bangkitkan rasa sedap itu kan. Okey, dah siap lah kita punya macaroni goreng tomato bercheese. Banyak sungguh bahan kan, jadi kena sebut semua. So, ini teknik paling senang, teknik paling mudah untuk mak-mak nak masak untuk anak-anak. So, boleh try masak macam ni, okay? Kalau tak nak guna daging cincang, boleh guna daging daging yang fresh, dipotong halus-halus. Atau daging ayam, kita potong kecil-kecil. Boleh guna, nak guna udang ke, sotong ke, semua boleh. Okay? Jangan lupa mencuba resipi mudah kek ni. Okay?